اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب شرح العينية لابن سيدنا الحبيب القصبة عبد الله بن علي الحداد العلوي، تاريخ الإمام أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله تعالى ونفعنا ببركاتهما آمين اللهم آمين. وصلت في ما يتعلق بهذه الأبيات عن سيدنا بشر الحافي، صحيح؟ قال دخلت داري يوما فوجدت رجلا جالسا فيه، فقلت له كيف دخلت داري بغير إذني؟ فقال أنا أخوك الخضر. فقلت أدعو الله لي. فقال هون الله عليك طاعته. فقلت زدني. فقال وسترها عليك، في رواية أخرى كهذه. فقلت له علمني شيئا أنتفع به. قال قل أستغفر الله عز وجل وأسأله التوبة من كل سبب تبت منه. ثم رجعت إليه وأستغفر الله عز وجل وأسأله التوبة من كل عقد عقدته لله على نفسي ففسخته ولم أوفي به، وأستغفر الله عز وجل وأسأله التوبة من كل نعمة أنعم بها علي طول عمري واستعنت بها على معصيته، أسأل الحفظ والحمية من ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. سموه كتاب بشري الحافي رحمه الله تعالى. Katanya, suatu hari aku masuk rumahku, tiba-tiba aku menjumpai seorang lelaki yang duduk di dalamnya. Lalu aku bertanya, bagaimana kamu masuk ke rumahku tanpa izinku? Ia menjawab, aku adalah saudaramu Khidir. Aku berkata, berdoalah untukku. Ia berkata, semoga Allah memberimu kemudahan untuk mentaatinya. Aku berkata, tambahkanlah doa itu. Beliau berkata, semoga ia menutupinya atasmu. Menurut versi lain, juga sama ceritanya, tetapi ditambahkan. Aku berkata, ajarkanlah kepadaku bacaan yang bermanfaat bagiku. Ia berkata, bacalah, aku memohon ampunan Allah yang Maha Besar. Aku memohon taubat kepadanya dari segala sesuatu yang telah aku bertaubat, lalu aku kembali mengulanginya. Aku memohon ampunan Allah yang Maha Besar dan aku memohon pertaubatannya dari segala niat yang aku adakan janji dengan Allah atas diriku lalu aku melanggarnya dan tidak menepatinya. Aku memohon ampunan Allah yang Maha Besar dan aku memohon pertaubatannya dari segala kenikmatan yang ia berikan kepadaku selama hidup ini lalu aku menggunakannya untuk bermaksiat kepadanya, dan aku mohon kepadanya perlindungan dan penjagaan dari perbuatan ini. Doa ini adalah doa, alangkah indahnya doa ini. من هذه القصة سيدنا بشر مع الخضر نتعلم ثلاثة أشياء. قصه بشر الحافي مع النبي خضر عليه السلام نتعلم ثلاثة في كل مكان. الأمر الأول أن الخضر يلتقي مع أولياء الله سبحانه وتعالى. لهم لقاء مع الخضر يعني. Pertama sekali kita dapat tahu di sini bahawa si Nabi Khidir AS memang dia boleh berjumpa dengan para wali. والأمر الثاني أنه لما حرص سيدنا الخضر سيدنا بشر على الدعاء، لما رأى الخضر على طول طلب إيش؟ الدعاء، حريص على الدعاء. وأيضا أن الخضر دعا له قال هون الله عليك طاعته، أن المؤمن يحتاج أن يطلب من الله أن تكون الطاعة ميسرة له، كما أن الشيطان ييسر لأتباعه المعصية تكون سهل جدا أنهم يعصي. المؤمن أحيانا قد يجد ثقل في الطاعة أو ما عنده انشراح للطاعة، فيسأل الله ذلك، يسأل الله ويطلب من الصالحين أنهم يدعوا له بتيسير الطاعة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم علم سيدنا معاذ وقال يا معاذ إني أحبك فلا تدع بعد كل صلاة أن تقول اللهم أعني، شوف يطلب الإعانة من الله، اللهم أعني على ذكرك والشكر وحسن عبادتك، اللهم أعني، أنا ما أقدر بنفسي أقوم بالعبادة والشكر والذكر، ولكن بعون من الله سبحانه وتعالى. فهذا بلاء هون الله عليك طاعته.
apa ni, perkara yang kedua kita dapat pelajari di sini ialah Bishr Al-Hafi rahimahullah taala bila berjumpa dengan Nabi Khidr alaihissalam, terus dia minta doa. Terus dia minta doa daripada Nabi Khidr alaihissalam. Dan yang ketiganya kita belajar di sini tengok macam mana doa Nabi Khidr alaihissalam, hawwalallahu alayka ta'ata. Semoga Allah permudahkan untuk kamu mentaatinya. Doa supaya Allah permudahkan kita mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ha, kerana kadang-kadang mungkin ada rasa berat, syaitan akan hasut, kadang-kadang rasa berat nak buat amalan tu, amalan yang berat, amalan tu berat. Kita kena minta Allah supaya rasa mudah kita buat amalan tu, supaya kita tak terhalang untuk lakukan amalan tersebut. Kalau Allah tak bantu kita, adakah boleh kita lakukan amalan-amalan kebaikan ni? Ha, kalau Allah tak mudahkan kepada kita, tengok macam mana Nabi SAW diberi nasihat kepada Mu'adz radhiyallahu anhu, katanya, ya Mu'adz inni la uhibbuk, sesungguhnya aku benar-benar mencintaimu. Kemudian apa kata Nabi SAW? Bila Nabi dah kata macam itu, aku benar cintai kamu wahai Mu'adz, maksudnya apa yang Nabi nak sampaikan doa, nasihat seterusnya adalah begitu berharga. Nasihat kepada orang yang kita sayang, bukan tak tahu dan nasihat sama orang lain. Katanya, la tadak ba'daku li salat, janganlah kamu tinggalkan selepas, setiap kali lepas sembahyang, melainkan kamu baca Allahumma a'ini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, bantulah aku, a'ini, bantulah aku ya Allah, permudahkanlah aku untuk apa? A'ini ala zikrika, untuk aku mengingatimu, ala zikrika wa syukrika, dan untuk aku bersyukur kepadamu, wa husni ibadati, dan supaya aku dapat beribadah kepadamu dengan baik. Ma hadha min khatib huwa fi at-taubah. هذا يدل على مقام التوبة. يعني الآن الخضر يكلم من؟ يكلم الكبار العارفين سيدنا بشر الحافي، هذا الكبار العارفين، وهو ما رأى الخضر إلا لمقامه، يعني ما وصل المقام به حتى رأى الخضر. ولكن الدعاء كله في التوبة، لأن التوبة مقام عظيم، كما ذكرنا لكم سابقا أن رجل كان يسأل الله التوبة التوبة التوبة، فما يعني ما رأى في شيء يعني اسمه هذا حصل من استجابة أو شيء آخر. فقيل له المنجية هذا الرجل، أتعرف ماذا أنت تطلب؟ إنما تطلب محبة الله، ما دام تطلب التوبة إنما إن الله يحب التوابين، فما دام تطلب التوبة تطلبها مقام المحبة من الله سبحانه وتعالى. نبي خضر عليه السلام أجار قبل بشر الحافي رحمه الله تعالى استغفار. Istighfar yang bukan cara-cara istighfar, tapi istighfar yang sangat hebat. Istighfar yang maqam taubah, orang yang betul-betul telah sampai kepada tahap bertaubat, yang betul-betul bertaubat. Kenapa? Kerana Nabi Khidr alaihissalam telah ajar kepada Bishr Al-Hafi, bukan perkara yang kecil-kecil. Dia ajar perkara yang tinggi-tinggi yang hebat-hebat. Sebab apa? Sebab Bishr Al-Hafi pun satu orang yang hebat, maqamnya tinggi. Maqamnya kalau lah dia orang biasa, dia takkan dapat. Tengok Nabi Khidr alaihissalam, dia dapat tengok Nabi Khidr alaihissalam pun menunjukkan makam dia dah memang tinggi. Maka Nabi Khidr alaihissalam ajar ada doa yang hebat, makam taubat. Kerana apa? Kerana taubat ini adalah satu makam yang apa, satu kata amalan yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada satu orang dia minta bertaubat, dia minta ya Allah kurniakan aku taubat, berjadikan aku dengan orang bertaubat, jadikan aku dengan orang bertaubat. Banyak kali doa, tapi masih tak dapat lagi hakikat taubat itu. Dari mana Allah taala? Apa ni dia, apa ni dia doa, dia doa ya Allah berilah aku taubat, berilah jadi kampung taubat. Banyak kali dia minta tapi masih tak diberikan hakikat taubat itu lagi, dia tinggal terus pun. Maka dia macam ada putus asa lah. Kemudian terdengar satu suara mengatakan, wahai fulan, adakah kamu tahu apa yang kamu minta itu? Kamu minta itu perkara yang besar. Bila mana kamu minta taubat, maksudnya kamu minta mahabbatullah, cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana seorang itu minta kurniakan taubat, bererti dia berdoa memohon cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya taubat itu adalah satu amalan yang sangat hebat, makam yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. الحمية الشيء الذي يحميه من هذا الحماية على المقصود. أسأله كيف سؤال وأسأله الحفظ والحمية من ذلك، صح؟ يعني المقصود أسأل الله يحفظني ويحميني من المعاصي.
rahim. Himayah. Hafidh yang himayah sama maksud. Hafidh penjagaan, himayah perlindungan. Kalau bersih bahasa Arab, al-hafidh bagi himayah. Himayahnya himayah, sama yahmi, perlindungan. Kalau amal rencana dan tadi ma'arah sunnah wa qadr الذي يكسر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ولكن مع الشوق إلى رسول الله مع تخيل صفاته صلى الله عليه وسلم يكسر من ذلك مع صفاته يحصل إن شاء الله قرية النبي عليه الصلاة والسلام. Ada soalan mengatakan apakah jalan yang cepat untuk kita berjumpa dengan Rasulullah SAW dengan Nabi Khidir AS. Maka Habib Masya Allah, kita semua nak benda ni. Katanya amalannya yang ulama katakan untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama sekali berselawat, tapi bukan selawat kosong, selawat dengan penuh rasa rindu. Yang pertama sekali selawat dengan penuh rasa rindu, dan sambil berselawat bayangkan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, baca syamak dia dan macam-macam, bayangkan macam mana rupa para Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hati yang jernih insya-Allah akan berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amal khadar, kul salih, insya Allah. Jumpa Nabi Khadar, nasab, jadilah orang soleh, soleh, insya Allah jumpa yang Nabi Khadar.